Abah okey, lagi okey daripada... Macam mana Abah boleh pensan? Abah stres pasal banyak bini, eh? Tak adalah. Kit, Tai, ni, Abah nak bagi tahu sikit ni. Sekarang ni kan, Abah dah ada 3 bini. Dengar marah. Okey, sekarang ni Abah kenalkan bini nombor 2 Abah. Itu, hati-hati. Ni salam. Ni salam. Salam. Ni, Abah nak kenalkan pula. Ini Aunty Lisa, bini nombor 3 Abah. Salam. Aunty, Bi? Aunty lah, Bi. Takkan makcik ke nyonya pula. Dia memang macam tu. Tertelan spoken. Besar dah rumah. Nombor 1 dah swimming pool. Nombor 3 bertingkat tingkat rumah. Nombor 2 meja pool tak muat. Abang nak minta tolong sikit ni. Okey. Boleh tak kalau Tai dengan Okit kongsi bilik? Ni tak naklah. Dia suka sangat buat sepah bilik orang. Alah, sekejap je, jangan risaulah. Sekejap je. Sampai semua selesai, okey. Abah, Tai ni bukan budak kecil, okey. Tai ni dah besar. Tai perlu privacy, ruang peribadi. Suruh Orchid tu jadi baby sit B tu. silap. Aunty Lisa. Mana boleh? Tak boleh. Nanti susahlah Abah nak buat aktiviti malam. Itulah. B. Mesej siapa tu? Tak apa. Social media aja. B, jam dah terdatin. Lampu dah terdatin. Ya. Lampu bapak best dalam ni tu. Rumah aku tak berlangsung. Amboi, seronok betul. Selesa ke tidak? Kalau selesa sangat, nanti tak nak balik pula kan? Tak selesa lah. Keras tau tilam ni, tak empuk langsung. Kak, ingat saya nak duduk sini ke, Kak? Ha? Saya pun tak tahu Rizal kahwin dengan saya 2 tahun, saya ni bini nombor 2 tau. Ha? Kalau saya tahu, saya tak kahwin dengan Rizal. Saya ni bukan perampas macam jemutan tu.